Malaysia akan menerima 12,799,800 dos vaksin COVID-19 penghujung bulan hadapan selepas Kementerian Kesihatan pagi tadi memuktamadkan Perjanjian Pembuatan dan Bekalan dengan Pfizer-BioNTech. Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Adhan Baba berkata, untuk fasa pertama itu, vaksin berkenaan akan meliputi 20% penduduk dengan setiap seorang akan diberikan 2 dos. Malaysia diwakili Datuk Seri Dr. Adham dan Pfizer diwakili Pengurus Besar Rantau Malaysia Brunei Luksanawan Tang Paibul. Ia disempurnakan secara maya di Putrajaya. It's a good moment for us to show to public that we are serious and we want to prevent this COVID-19 pandemic. And we hope our effort will be a fruitful effort, at least to curb and make sure that we can stop this pandemic throughout the world and especially in Malaysia. Turut menyaksikan majlis itu, Ketua Gabungan Pasaran Pfizer Asia, Anil Argila. I think this is a big step forward in our ability to get control and most probably even end the pandemic in Malaysia. Perjanjian yang dimeterai ini adalah fasa pertama dengan penghantaran ke seluruh negara. Kerajaan juga bersetuju untuk membuat perolehan bekalan tambahan 12.2 juta dos yang menjadikan jumlah keseluruhan vaksin Pfizer-BioNTech sebanyak 25 juta dos. Ia akan meliputi 39% populasi penduduk Malaysia dan akan diterima sepanjang tahun 2021.